Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai. Okey, salam sejahtera semua dan apa khabar? Okey, saya Cikgu Kumar ya dari Cameron Highlands selaku moderator ya bersiaran dari channel Cikgu Aznor Azlin. Okey, sebelum kita bermula, marilah kita doa ikut agama masing-masing supaya kelas hari ini diberkati. Okey, bersyukur kita sekali lagi ya dapat bersiaran ya dari kelas tuition online Academy YouTuber dengan kerjasama EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Okey, semua murid dan penonton yang ingin menghantar komen, jangan lupa ya, sila gunakan bahasa yang sopan dan sesuai untuk tontonan umum. Ha, ini kita punya peraturan ya. Okey, murid yang menyertai kelas tuition juga, ya jangan lupa berpeluang untuk mengumpul kredit ayu Kredit tersebut boleh ditebus ya dengan pelbagai hadiah. Menarik yang terdapat di dalam katalog di portal Akademi Youtuber ha, berjalan-jalan lah ya ke kepada portal Akademi Youtuber untuk melihat katalog ya ada barang-barang yang istimewa. Okey, pastikan kamu mempunyai ID yang sesuai dan mendapatkan kod kelas yang akan dikongsi semasa kelas ini berlangsung. Okey, demi menjaga integriti, anda dilarang untuk berkongsi ya kod kelas di ruangan chat. Okey, baiklah saya perkenalkan guru-guru yang ada bersama kita pada hari ini. Okey, semua guru kita adalah guru yang lama-lama ya dah dah menghasilkan dua pelajar SPM. Ini saya rasa season yang ketiga kita buka season baru ya. Yeah. Okey. Ha, kita ada bersama kita Cikgu Teh yeah, ya dari SMK Sri Permata sebagai control host dan kita juga ada Cikgu Anita dari SMK Bandaraya Kota Kinabalu Sabah. Okey, hari ini Cikgu Anita dia sorok muka ya. Yeah. kita okay, tak apa sebagai pemerhati. Okay, dia akan memerhatikan kelas kita hari ini. Dan cikgu yang paling istimewa. Okay, yang selalu berjenaka semasa kelas kita. ya, Iaitu presenter kita. Cikgu Nur Azlin dari SMK Bukit Tinggi Selangor. Okey, itulah dia ya. Cikgu, uh, Cikgu Nur Azlin, hari ini dia ada aktiviti istimewa ya menggunakan padet. Sasak -sa -sa, pelajar baru ha, ikutilah ya apa tu padet ke pair ke apa ke ha, kita lihat nanti. Okey, sila fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh Cikgu Nur Azlin ya dan Cikgu Nur Azlin akan mengambil masa lebih kurang satu jam ya untuk kelas live kita hari ini dan kelas uh, yang cikgu Nur Azlin akan sampaikan Adalah bab pertama tingkatan 5 Okey, iaitu Ubahan Song Sang Okey, saya pasti Ramai pelajar masih belajar dari rumah Sila ikutilah kelas live ni ya Macam-macam berjumpa cikgu secara live Walaupun adik-adik sekalian ke sekolah minggu depan Ya yeah. Tapi sekarang bolehlah jumpa kami secara live. Okay. Uh, sebelum uh, Cikgu, uh, Cikgu Nur Azlin teruskan, ya. Okay, Cikgu nak berikan dua kod. Kelas pertama. Uh, dua kod yang pertama pada hari ini iaitu A2. Cikgu ulang sekali lagi. A huruf besar 2. Okay. Jadi... At, uh, berikan tumpuan uh, kepada uh, presenter kita uh, dengan tanpa melengahkan masa mari kita ikut ikuti kelas uh, kali ini ya dipersilakan okay, Cikgu Nur Azlin okey terima kasih se okey Kumar, saya selalu kalau Ni teringat Sir Kumar. Okay. Cikgu Kumar. Okay. Sir Kumar. Saya suka panggilan Sir lah. Okay. Thank you very much. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam semua. Okay. Terutama kepada rakan-rakan yang berada di konti. Okay. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama. Okay. Teacher BST dan juga Teacher N. Okay. Dan tak lupa KP Matematik SPM Cikgu Link. Okay, yang sentiasa setia. Okay, teristimewa buat anda semua terutamanya pelajar-pelajar. Okay, pelajar-pelajar tingkatan lima khasnya dan juga apa peminat setia. Okay, tuition ayu. Okey, tuition percuma ayu. Okey, syukran jazilan, terima kasih. Okey, kerana sudi bersama-sama saya. Bolehlah kongsi-kongsikan. Okey, malam ni cikgu nak cerita tentang ubahan songsang. Okey, uh, minggu lepas cikgu BST dah cerita tentang ubahan langsung. So, cikgu nak sambung dengan ubahan songsang. Okey, cikgu ada bagi link untuk pedek. Okay, itu cikgu bagi student paste. Student paste ni maksudnya kamu boleh pergi kepada slide seterusnya. Okay, ah, ha, cikgu adalah based on DSKP SKP buku teks kita. Okay, matematik KSSM. Kamu best yang kedua lah. Okay, saya cikgu mulalah share cikgu punya screen. Okay, ah, ha, okay. kalau kamu punya padek tu, okay, kamu nampak ah, uh, macam ni. Ha, okay, Okey, ada seorang student. Okey, dah join. Okey, so jom matematik tingkatan lima, ubahan sung sang. Okey, saya Cikgu Nur Azlin. Saya nampak tadi Farah daripada SMK Pulau Indah. Okey, Farah Alicia. Thank you very much. Ha, dengan Cikgu Rosnah sana tu ya. Okey, kirim salam nanti. Okey, ada Cia Ying, ada Nurhan. Okey, ada Khairul. Okey ya yeah, okay, yang ada di dalam chat tu lah okey saya sebut ya yeah, okay. pelajar-pelajar biasa kita Cik Lin ya yeah, betul betul pelajar-pelajar yeah. setia okey yeah, so hmm ni adalah uh, Tim kesayangan saya okey tim AYU SPM matematik okey jom sokong kami okey jom sokong kami pergilah ke channel-channel kami okey uh, untuk membantu anda okey Okay next. Terusnya saya tiga terlima Okey, Cia Yau tiga terlima Okey, kalau pedek kamu boleh, uh, jawab. Ha, okay, boleh jawab. Okay, Okey, boleh jawab. Okey, adakah anda telah bersedia dengan PDPR kita hari ini? Okey, uh, ha, inilah pedek. So, saya nampak respon kamu. Okey, ada dua orang yang masuk. Dua-dua kata se apa sudah bersedia. Okey. Okey, so hari ini sebenarnya kita nak belajar apa? Pertama, cikgu nak buat, cikgu nak recall. Okay, nak recall sebelum ni kamu dah belajar tentang ubahan uh, langsung. Kemudian kita masuk topik, subtopik, ubahan songsang. And then kita cuba jawab beberapa soalan. Okay. Beberapa soalan. Okay. So, daripada DSKP. Okay, DSKP kita nak. Okay. Cikgu kat sini. Cikgu tak dapat nak, nak tulis. So, cikgu nak tulis kat sini. Okay. Okey, this one. Okey, daripada DSKP yang pertama, okey, kita nak capai apa hari ni belajar? Kita nak capai apa? Kita nak capai kita nak tahu maksud. Okey, kita tahu dan kita boleh terangkan maksud ubahan sonsang Tu yang pertama. Yang kedua, kita boleh menentukan okey, hubungan antara dua, okey, dua pemboleh ubah. Okey, sebelum ni cikgu a uh, BST ada cakap tentang y dengan x. So, ini adalah dua pemboleh ubah biasa lah yang kita guna. Okay, ha, macam mana kita nak tentukan hubungan dua pemboleh ubah tu dalam satu ubahan songsang. Okay, dan yang ketiga kita selesaikan masalah lah. Ha, selesaikan masalah, kita ada step dia lah. Okay, mana-mana ha, pun sama juga. Okay. So sebelum itu kita recall. Okay, yang pertama tadi kita nak recall. Recall apa dia ubahan uh, langsung. Ha, apa yang kamu tahu ubahan langsung. Kalau kita ada Y. Y kita meningkat. So X kita pun akan. Akan apa? kalau Y kita meningkat. X kita pun juga akan. Okay, sementara cikgu cerita kamu nak jawab. Kamu jawab dekat chat. Ha, okay. Ha, yang mana jawab dekat pedek. Jawab juga dekat pedek. Ha, okay. Ha, kalau Y kita meningkat, so kita punya X pun meningkat. Maksudnya contoh yang paling ketara dalam situasi harian, kita apa pergi ke sekolah, okay? uh, ha, kita pergi ke sekolah jarak dia uh, lebih besar. maksudnya meningkat lah daripada rumah ke sekolah kan. Okay, masa pun mengambil masa yang lama. Ha, so maksudnya meningkat juga. Okey, itulah dua benda. Okey, dua pun boleh ubah. Kalau kita nak tulis dia dalam bentuk ubahan, okey, uh, y meningkat, x meningkat. Ya, yeah, Khairul. Thank you, Nurhan. X pun meningkat. Yes, betul. Okey, dalam bentuk ubahan, kalau dia kata berkadar secara sonsang, dia dekat atas saja. Okey, kemudian bila kita tukar dia jadi persamaan, berudu, bertukar menjadi kata. Okey, X. Okey, pemala. Pemala kita. Pemala kita mesti samalah. Okey, ada pembuktian lah sebelum ni kamu buat. Okey, so inilah pertama nota dia. Okey, perkaitan antara dua pemboleh ubah tu saya highlight je lah ya. Saya highlight. Ni kamu dah belajar dah ni. Okey, bila Y bertambah, X pun bertambah. Ah, ha, nanti kamu tengok pula untuk sonsangan apa berlaku. Ah, ha, nama dia pun sonsang. Dan ini nota yang kedua untuk ubahan langsung okay, Tadi dalam bentuk perkadaran dan dalam bentuk persamaan okay, Akan wujudnya K ni Okay. Next. Yang ini pula uh, kalau dia ada kuasa. Okay. Kuasa N kita hanya ada lima ni saja. Tiga, empat, lima. Lima ni saja akan ditanya. Okay. Maksudnya uh, kamu punya tahap lah eh. Kuasa satu, kuasa dua, kuasa tiga, punca kuasa. Hai, hilang pula dia. Punca kuasa dua, punca kuasa tiga. Ha, itu sajalah yang ditanya. Okay, next. Uh, ha, ni ha, kita nak recall mestilah kita jawab soalan. Ha, ha, okay, kita jawab soalan. Okay, cikgu highlight sikit dalam ubahan langsung ada ubahan tercantum. Okay, ubahan tercantum tu maksudnya lebih daripada dua pemboleh ubah. Okay, dia bercantum dengan siapa? Okay, dia cantum dengan kalau kat sini kita tengok tiga kuantiti. Tiga kuantiti iaitu P, Q dan juga R. Okey, macam mana kita nak jawab soalan ni? Okey, soalan ni pun cikgu ambil dekat buku teks. Okey, ah ha, cuma senang je nak buat. Okey, ah ha, cara senang dia kamu highlight. Okey, P berubah secara langsung. So, kalau kita tulis dia akan tulis jadi P berubah secara langsung mesti dekat atas. Okey, iaitu dengan siapa? Kuasa 3 Uh, Q. Maksudnya dekat atas kita punya Q. Q kuasa 3 dan satu lagi dia kata apa? R dan R. Maksud R tu letak kat mana? R tu letak dekat sebelah. R. Ha, ni kita panggil ubahan tercantum. Okay. So tukar berudu kepada kata ada K, Q kuasa 3 R. Ah ha, settle. Okay. Kemudian kita tengok kita punya tables. Kalau kita perhatikan tables yang pertama ni. Semua ada nilai. Maksudnya nilai P ada. Nilai Q ada. Nilai R ada. So maksudnya apabila ada ketiga-tiga R. Kita boleh dapat. Kita punya pemala. Ha, okay tak berubah pula. Okay kita punya pemala disuan. Eh cikgu cakap laju ni sebab kamu dah belajar. So cara dia kamu masukkan saja P kita berapa? P kita adalah 86.4 sama dengan K kita biasakan buat bracket. Q kita adalah 1.2 kuasa 3. R kita adalah 10. Ha, ni kamu akan kelip senila. Okay. Boleh juga kamu buat shift cal shift cal Kamu akan dapat nilai K. Okay. K kamu adalah sama dengan berapa? Ha, dia yang dia cuba. Okay. yang pertama untuk cari K. Betul, step dia. Yang pertama cari K, kita nak ungkapkan. Haa, okay. Ungkapkan. So, K kita dapat lima. Okay, ha, inilah basic pertama kita nak kena ungkapkan, nak masukkan dalam persamaan ni. Tu tak siap lagi. Okay, so kita tulis P sama dengan lima Q tiga R. First step. Haa, okay. Yes, K5, Kairul. Thank you. Kemudian kita pergi yang kedua. Yang kedua pula, okay, ha, cikgu suka tulis macam ni. Okay, kamu lihat eh, kita ada persamaan kita. Persamaan kita this one. So, kita tulis persamaan tu. P sama dengan 5Q kuasa 3R. Dia dah bagi P. P dia bagi X. Okay, Q dia bagi berapa? Q dia bagi 2. Okey, R dia bagi berapa? R dia bagi 0.4. Okey, sekarang kita masukkan satu-satu. P ni adalah X. Okey, masukkan Q ni adalah 2. Dan R ni adalah 0.4. Ah, ha, ni supaya tak salah masuk. Okey, ni X. Ha, ini 5, sini 2 kuasa 3, sini R 0.4. Okay, so terus dapatlah nilai X kita adalah 16. Okay, cikgu laju sikit lah. Okay, cikgu nak tunjukkan step tu. Ha, okay, step. Ini step ni. Kadang-kadang pelajar dia tersilap ganti. Ha, okay, substitute salah. Ha, okay, ha, kalau macam yang soalan yang ini pula. Kalau yang ini, yang ni hijau ni pula. Kamu tulis apa? Kamu tulis P. P adalah... 1.215. Lepas tu Q kamu adalah Y. R kamu adalah 9. Just masuk saja dalam. Eh sorry. Masuk dalam kamu punya yang sini. Ha, persamaan yang dah siap ni. Jadi kamu akan dapat Y. Ha, okay. Jelas eh. Okay tak? Okey tak tak, tak okey ni. Kalau okey, ha, siapa-siapa yang ada kat dalam tu ada 17 tu, kalau okey thumbs up sikit. Ah ha, cikgu nak tengok respon. Ha kalau rasa cikgu ajar ni yang ini basic ni kamu dah recall dah fresh dah okey boleh kita boleh go on. Ha okey boleh thumbs up sikit kalau rasa okey. Yang penting cikgu boleh ya. Yeah. Okey cikgu ya. Yeah. Ya brudu tu kena juga tukar jadi kata ya yeah. kalau yeah. brudu tak tu tukar jadi kata tak ke mana-mana yeah. tak dapat persamaan tak akan melompat-lompat Ya yeah, betul. Berudu betulah hanya adik. boleh berenang. Ya yeah, betul. <laughs> gitu. Okay, thank you. Okay, ramai yang okay. kata okay. okay. Okay, you, semua okay. Uh, hmm. You, nama you, you. Okay, you. Farah, Kai, apa, Kas, Kasrin, Hanis. Okay. Okay, Khairul, Nurhan. Okay, Ainul Husna. Okay, thank you very much. Chia Ying. Okay, alright. Thank you, thank you. Okay, so dah jelas lah. Dah jelas ni senang sangat. Okay, senang je pergi seterusnya. Okay, cikgu berbalik kepada yang ke yang pertama kita punya di SKP. Tapi yang kedua kita punya objektif hari ni lah. Okay, iaitu kita nak menerangkan maksud ubahan sonsang. Cikgu Azli ni memang suka bercerita sikit. Bukan cerita, nak bagi kamu faham. Contoh ni kita punya jongkan jongkit. Haa, ah, okay, jongkan jongkit. Kalau kita naik jongkan jongkit, okay, kamu bayangkan ah, saya dengan uh, ah, sekuma naik boleh ya sa? Tak apa sa. Boleh. Ah okey. Contoh terbang saya dengan sekuma. <laughs> okey. Terbang. <laughs> tak adalah sampai okay. macam tu. Takkan. Sekarang kita nak bagi dia stabil. Ah ha, maksudnya saya dengan sekuma dia akan jadi stabil. Saya tak nak sekuma dekat bawah, saya tak nak saya kat bawah. Saya nak sama-sama. Apa yang saya kena buat? Ha, okey. Sekarang kamu dapat bayangkan kalau kamu nampak saya punya ni gambar ni. Ah uh, ini warna kuning. Saya, saya baca lah orang ni warna kuning, baju kuning dengan baju uh, merah. Okey, baju merah tu dia lebih uh, ringan berbanding dengan baju kuning. Okey, baju merah uh, dengan baju kuning, uh, baju kuning tu uh, lebih berat berbanding dengan baju merah. Tetapi bukan saya nak cerita pasal berat tu. Sekarang saya nak kamu bandingkan untuk ni. Ni W ni adalah berat. Okey. D ni adalah jarak. Jarak daripada sini ke sini. Okey, kamu fikir logik lah. Kalau lah berat dia ni 50. 50. Okey. Kamu rasa D dia ni akan uh, akan dah jadi dua ke? At, jadi lebih besar daripada 1.1 ke? Atau kurang daripada 1.1? Haa. Saya nak suruh kamu berfikir. Cuba kamu yeah. tu, tulis. Soalan-soalan ha, yang saya, mencabar Yang mencabar ya soalan Sebab Baya soalan mencabar. kamu memang perlukan pemikiran Dan kamu perlukan kefahaman Jadi saya nak tak nak cikgu kena bagi kamu faham Okay Ini ha, situasi harian Kamu biasa guna pergi taman permainan Naik jongkang jungkit Ha, okay. Ada matematik di situ. Okay. Ada matematik di situ. Okay. Mei jawab dengan saya. Ha, D tu mesti lebih besar daripada. Okay. Kalau Khairul kata D lebih besar. Awak bayangkan sini sampai sini adalah 1.1. Good. Ha, meh. Saya nak suruh kamu berfikir. Kalau dia lebih panjang. Contohlah kata D saya ni adalah 5 meter. Kamu rasa orang yang pakai baju kuning ni akan ke bawah ke ataupun akan ke atas? Ha Awak rasa Ke bawah ke atau ke atas Nampak logiknya Ha Awak rasa Makin berat ni patutnya D tu makin apa Makin ke bawah Jadi tak nak lah Tak jadi lah Ha Maksudnya salah lah Khairul Ha gitu kan okay, Maksudnya D kita ni akan lagi Lagi pendek lah Betul Ha, betul? Ke bawah. Ya, yeah, berat. Lepas tu, jauh pula tu. Ha, cecuba cuba nanti. okay? Cik cuba. okay? Ha. So, maksudnya kat sini. Kalau kita punya W lebih besar. So, kita punya jarak ni akan jadi lebih kecil. Ha, okay? Ah ha, ini yang kamu perlu tahu untuk menerangkan tentang ubahan songsang. Ha, kalau W meningkat, D kita berkurang. Okay, kalau dalam biasa kita kata Y kita bertambah, X kita berkurang. Okay, ha, kamu boleh eh? Boleh setakat ini. Yes, W besar, D kecil. Yes, betul. So inilah dalam dalam perkataan saintifiknya tercantiknya okey ubahan sonsang bagi pemboleh ubah y bertambah apabila pemboleh ubah x kita berkurang pada kadar yang sama atau sebaliknya okey ha, hubungan ini kita panggil sebagai y berubah secara sonsang dengan x ha how was it Ha, okay. Ha, ni ada orang ditanya, how was it? Okay ke tak okay? <laughs> okay ke tak okay? Ha, dah faham dah tentang ubahan sensam? Okay. Ha, dia kalau dah tulis baru nampak. Eh. Okay. So sekarang kita tengok perkaitan. Okay, Cikgu Azlin suka dengan mobilasi minda ni. Okay, tapi Cikgu Azlin tunjuk satu lah ya. Cikgu Azlin tunjuk satu. Maksudnya untuk this one. Okey, ha, kalau kamu dah belajar dengan cikgu kamu, okey, uh, ha, ni sebagai pengukuhanlah pengukuhan lah daripada saya. Okey, cikgu Azli memang suka yang ni. Maksudnya so, kita ada sekeping kat board, ha, okey, yang luas dia 144, okey, maksudnya kita ada kat board tu, ha, ni kat board. Okey, luas dia ni, ni luas. Luas dia adalah 144 meter. Okey, kuasa dua. Kemudian, cardboard tu digunting. Ha, cardboard ni digunting pula. Digunting, ha, nak pakai warna apa? Warna ni lah. Okey, digunting, gunting, gunting, gunting. Jadi bentuk, bentuk apa? Segi empat sama. Ha, okey, segi empat sama. Maksudnya, Y, okey. apa? Uh, y keping. Y tu adalah keping. Berapa keping? Y ni bilangan keping. Bilangan keping. Ha. Bilangan keping. Kalau tadi kita kata luas, maksudnya kita kena cari uh, peluas jugalah. Ha, okay. Uh, kita bahagikan uh, besar bagi dengan kecil, kita dapatlah berapa bilangan kan. Betul. So, yang kecil ni pula dikata uh, luas bagi setiap tu, uh, luas dia adalah X. Luas dekat yang kecil ni adalah X. Uh, itulah maksudnya dalam bab ni. Okey, kemudian dia suruh kamu imbas this one. Ah ha, nanti kamu boleh guna aktiviti ni. Kamu cuba explore. Explore sendiri lebih tahan lama dekat dalam kepala. Kalau kita just kita hafal je ah Y sama dengan X ah Y sama dengan KX ah Y sama dengan 1 per X Y sama dengan K 1 per X ke K per X ke Okay kalau kamu hafal Berbanding dengan kamu faham Faham tu lebih lama Okay Ah Lebih lama yang kita nak sebenarnya Ah bukan faham on the spot. Habis je peksa habis dah semua. Ha, okay. Itu yang berlaku lah. Okay. Itu yang kita tak nak. Okay. So uh, apa yang tak imbas kemudian ni cikgu dah fill in lah. Cikgu fill in uh, cara dia mudah je. Cuba tengok ni. Ini X dia bagi dia kata uh, kalau kamu guna Excel dia boleh enter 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 je. Ha, kamu masukkan 0.04 masukkan ni masukkan ni masukkan ni. Okay kemudian Y dia macam mana dapat 36. Uh, ha, macam mana dapat 36. Ha, 144 bahagi dengan Ha, dapatlah 36. Ha, ceritakan betul ke Cikgu Azlin cakap ni? Ha, 1.44 bagi dengan 0.04. Ha, okay. Luas besar bagi dengan luas kecil. So kita dapat bilangan. So kita dapatlah Y 36 dan seterusnya. Okay. okay. X darab dengan Y ni maksudnya apa? Ha, X ni darab dengan Y. So kalau kita perhatikan nilai dia ni sama kan? Ha, nilai ni sama. Okey, kemudian yang kedua pula kita buat 1 per X. Ni 1 per X kalau tak nampak. Ha, maksudnya kalau yang 50 ni dapat 1 bahagi 0.02. Ha, yang ini 1 bagi 0.04 dan seterusnya lah Okey ni cikgu fill in lah Kemudian buat apa? Dia kata lukis graf Y melawan X Lepas tu Y melawan 1 per X Okay, menggunakan skala yang sesuai. Sekarang Cikgu Azlin terus buat dekat uh, Desmos. Ha, uh, okay, Desmos. Okay, lepas tu kita nak bincangkan soalan ni. Bandingkan nilai XY, apakah kesimpulan, kemudian apakah bentuk graf. Ha, paling saya nak halat adalah bentuk graf. Sebab tadi kita nak apa? Kita nak menentukan hubungan kan antara dua pemboleh ubah tu. Ha, hubungan dia kalau dengan XY, uh, graf kita bentuk apa? Ah, okey, ah, macam itulah maksudnya. Okey, kemudian apakah hubungan antara y dengan x? Okey, cikgu Azlin dah buat dia punya Desmos, memang kenalah buat sebabnya nanti kang oh, lupa pula nak buka. Mak jap, mana dia? Hmm jap, sorry. Kejap cikgu Azlin buka cikgu jap. Lim. Cikgu, uh -huh. Azlin, Sekejap ya. Ha, nak hmm. mengalukan kemunculan oh, eh uh, panitia. <laughs> yeah, oh, okay, okey, tak nampak. Ya, yeah, ketua panitia kita, Cikgu Chai Hui dari SMK uh, Vira Pen Recent, ya, yeah, Sarawak. Yeah. Ah, dia sambil membawa kereta tu. Ah begitulah komitmen oh, uh, panitia matematik kita ya. Sangat yeah. suportif. Hmm. Uh, ya. Yeah, yeah, sambil betul. bawa kereta lampu-lampu uh, gelap ni. Kita dari mm. mana Cikgu Ling uh, berada? dan menuju ke tempat kediaman beliau saya rasa yeah. sampai ya yeah, sampai apa ni uh, uh, a nak uh, tinggalkan kelas kita okey saya rasa a cikgu Nur Azlin kita mm -mm. mungkin boleh rehat sekejap dan kita terus sambung uh, saya habiskan yang ni saya habiskan yang ini. patut kita uh. berhenti boleh Okay, boleh-boleh Ah, boleh. Uh, Okay, thank you very much Cikgu Ling Okay, hati-hati drive Hati-hati <laughs> drive <laughs> Okay, so untuk graf tadi Okay, uh, Cikgu dah masukkan dia dalam Desmos Ni pun kamu boleh cuba Okay, uh, Cikgu Azlin memang suka masuk kelas uh, Seraj, Cuteraj uh, Kalau kamu, siapa-siapa kenal Cuteraj, okay uh, Dia banyak explore tentang Apa ni, matematik ni Okay, uh, Cikgu suka Okey, bolehlah bersama-sama dengan tutor kalau nak further lah. Okey, uh, okay. yang ini uh, Cik masukkan untuk X. Uh, yang ini Cik Razli masukkan untuk X. Sekejap, boleh tak? Kalau kamu lihat dia akan dapat. Sekejap, Cik Razli buka mata ni. Okey, okay. okay ni ini yang pertama tu. Y melawan X. Okey, kita nampak bentuk apa ni? Y melawan X. Ah, ha, Bentuk apa? Okey, Okay, why? Ha, thank you Cik Bintan. Cik Bintan pun ada. Okay. Ha, ni adalah bentuk apa? Bentuk hyperbola. Ha, okay. Kalau y melawan x kita dapat bentuk hyperbola. Bila yang kedua ni y melawan 1 per x. Okay, y melawan 1 per x kita akan dapat apa? Ya. Hmm, okay. Ni dia tak nampak sebabnya dia Besar sangat, so cikgu kecilkan. Okay, satu Okay, cuba tengok hmm. Mana graf oh. oh Okay, this one Okay, ha, ni grafnya, jap Cikgu tambah lagi satu Hmm Ni, kosong Kosong Ha, so, ini adalah graf kita. Nampak? Graf kita Y melawan 1 per X. Kita dapat bentuk. Bentuk apa? Ha, bentuk garis lurus. Ini warna merah ni kan? Ha, bentuk garis lurus. So, apa yang boleh kita katakan? Ha, apa yang kita boleh kata kat sini? Kita boleh tentukan hubungan. Okay, dua pemboleh ubah ni kepada suatu ubahan. Sonsang. Okey, satu ubahan songsang iaitu y berubah secara songsang, songsang dekat bawah. Okey, di mana pemalar dia kalau kita perhatikan tadi pemalar kita k. K kita sama. Mana tadi? Saya punya k. Ha okey. Ha hang pula ke jeng, jam jam. Okey, tengok kita tak punya dah ni. lompat ke? dah kata dia lompat. Okay, ni dah kita dah punya lompat. K. Okay, ha, ni kita punya K. K kita sama. So, kita boleh kata K kita adalah sama dengan Y darab dengan X ataupun XY. Ha, okay, cikgu berhenti dulu dekat sini. Ha, okay, sebab apa cikgu highlightkan benda ni? Sebab nanti kita boleh guna juga benda ni okay, untuk mencari jawapan dalam songsangan Okay, buat secara perbandingan, kadaran sebenarnya. Okay. Sah, kita boleh berehat dulu. Okay, uh, kita berehat sekejap, beri ruang untuk Cikgu Nur Azli minum air dan tarik nafas. Okay, adik-adik sekalian, uh, sambil rehat, jangan lupa ya, subscribe channel Cikgu Nur Azli. Okay, jom kita berehat sekarang. Okey ya, uh, kita dah sampai ke kalau main bola kita kata second half ya. Yeah? Okey. Okey, uh, mungkin di second half ni eh uh, Cikgu Nur Azlin ada sediakan banyak aktiviti. Tadi dah uh, banyak uh, menjelaskan ya. Yeah? Uh, okay. sekali lagi ya eh uh, Cikgu nak ingatkan adik-adik sekalian jangan lupa buku teks. Ya, yeah? buku teks kena ada ini daripada kesan SPM baru-baru ni ya. Ha buku teks jangan ditinggalkan. Okey, sebelum Cikgu Nur Azlin mula, Cikgu nak bagikan kod yang ketiga dan yang keempat. Okey, kod yang ketiga dan yang keempat adalah angka 2 dan 1. Angka 2 dan satu. Okey, Cikgu Nur Azlin boleh carry on. Alright, okey. Thank you, sir. Okay, tadi inilah kesimpulan dia. Okay, Aa, berudu kata tadi tu, this one lah. Okay, why kita berkadar songsang. Okay, Aa, berubah secara songsang. Okay, dengan X, okay, dia jadi dekat bawah. Okay, satu per X. Bila kita tukar dia jadi kata, so dia dah melompat. So, lompat ke atas. So, K dekat atas. Okay, X dekat bawah. Ha, okay, bentuk tadi kita dah nampak bentuk dia hyperbola. Okay, kalau Y melawan X. Kalau Y melawan 1 per X, bentuk dia adalah garis lurus. ah ha, kalau kamu belajar at mat, ini dalam bentuk linear law. Okey, hukum linear Okey, so sama juga sebenarnya Kalau kita dalam uh, Ubahan sunsang Okey, ah, cikgu tak nanti si tunjuk lah, tunjuk dia punya contoh Okey, hanya lima ni Saja, okey, untuk kamulah Okey, matematik moden. Okey, yang ini, okey, dengan syarat X kita tak boleh sifar Kenapa dengan syarat X kita tak boleh sifar hmm, Ada sesiapa boleh jelaskan Kak Ha, kenapa X ni tak boleh sifar? Apa berlaku kalau kita punya pecahan tu satu per Ha, apa berlaku? Ha, ada sesiapa yang boleh nyatakan? Ha, nyatakan. Ha, okay. Okay, sementara saya tunggu awak respon, saya buka dulu. Okay. Ya, yeah, sebab penyebut tak boleh sifar. Kenapa tak boleh sifar? Ha, Khairul. Okay. Ha, ni pedek. Okey, ni pedek ada pelajar yang dah buat ni. Ha, okey, cikgu tunjuk yang dia dah buat ni. Okey, ada pelajar dah buat. Uh, mana lagi? Boleh tak pergi ni atas? Okey. Ni ada lapan orang yang masuk. Ha, empat orang yang buat. Okey, ni cuba buat. Okey. Ha, Sekarang kita tengok. Okey. Kalau satu per bilangan banyak sehingga tidak terkira. Ya. Yeah. Okay, sampai tak tahu nak kira. Kita tak tahu nombor paling besar berapa, nombor paling kecil berapa. Ha, okay, that's why lah adanya syarat tadi. Okay. Okay, itulah penjelasannya. Nanti jadi tak tertarif. Ya, yeah, betul. Scientific error lah, error lah kalau kamu tekan calculator. Ha. Okay, ha, itulah dia. So kena ingatlah benda tu Okay So uh, this one Okay untuk soalan yang pertama uh, Cikgu ambil contoh Okay dia kata kat sini soalan ni uh, Okay kalau sini apa dia pemboleh ubahnya Pemboleh ubahnya uh, Kalau cikgu tanya Ada dua pemboleh ubah kan uh, Apa pemboleh ubah dia Pemboleh ubah yang pertama adalah Masa T Kalau cikgu, cikgu main su suka suruh tulis Masa sama dengan T lagi apa lagi yang kedua Yang kedua adalah apa Adalah bilangan pekerja Bilangan pekerja Iaitu Kita guna X ha. Kemudian soalan kata apa Soalan kata Okey uh, Masa yang diperlukan untuk menyiapkan Kerja pemasangan perawak Berubah secara Sungsang ha, Kita dah tahu Berubah secara dosungsang Kita akan dapat Satu Uh, satu per T. Ha, uh, satu per T dia kata apa? T berubah secara songsang. Ha, uh, dia kata X ke yang berubah secara songsang? Ha, uh, apa yang berubah secara songsang? Okay, T. Okay. So T yang berubah secara songsang dengan X. That's why kita kena faham. Okay. Ha, uh, ini terbalik. Okay. Ha, awak jatuh ni. Okey. Ha, terbalik ni siapa jawab ni? Okey. Ha, betul kan? Dia jadi. Okey. Cikgu tulis kat sini lah. Okey. Nanti nampak comot. Okey. Sini. Okey. Sini. Okey. Cikgu buat. Tadi cikgu kata kita kena highlight dulu. Masa T. Pang, bilangan pekerja X. Lepas tu soalan kata apa? Berubah secara songsang. Siapa yang berubah secara songsang? masa T. So, kena tulis T berubah secara songsang dengan X. Songsang dekat bawah. Itu pertama. Dan kita tahu kalau berudu, dia akan tukar jadi katak. Katak melompat dekat atas X. Ha, okay. Kemudian itulah itulah ayat. Okay, ayat sini, ayat sini dah settle. Ha, okay. Kemudian kita ada jadual. Kemudian dia kata dengan mengira nilai XT. Maksudnya kamu nak cari kat sini XT. Maksudnya 2 darab dengan 180. Okey 2 darab 180 dapat 360. 2 da eh, 3 darab 120 dapat 360. 3 darab 90 kita dapat 360. 5 darab 72 kita dapat 360. 6 darab 60 360. Okay, itu maksud yang pertama ni. Yang kedua dia kata X kuasa 2 T. Okay, cikgu tukar warna. X kuasa 2 T. 2 kuasa 2 darab dengan 180. Cikgu pergi cepat eh. Nanti kamu buatlah. Okay, so 4 darab dengan 180, kita dapat 720. Ni pun sama juga, 3 kuasa 2 darab 120, kamu akan dapat 1080. Sini 1440, 1800, 2160. Jelas dekat sini, apa yang kita perhatikan, okay, yang ini sama. Okay, warna biru ni sama. Okay, warna merah ni tak sama sama tu adalah apa? Sama tu adalah pemala, pemala K. Di mana K kita adalah x darab dengan t. Ha, tu dia. Nampak tak? Ha, x darab dengan t. Barulah kita boleh buat buat apa? Rif, apa ni kesimpulan. Ah, ha, kesimpulan eh kesimpulan. Okey, nilai XT tu adalah apa? pemala. XT kita ni adalah pemalar sebab apa pemalar sebab sama. Ha merah ni tak sama. Ha XT ni adalah pemalar. Okey, maka apa boleh kita cakap T tu berubah secara songsang dengan X. Okey, maka ah ha, jawab maka ah ha, nampak T berubah secara cara penulisan eh songsang dengan x barulah kamu boleh buat ni. Ha nampak tak? Ha ni macam buat karangan juga kan? Ha macam tu lah lebih kurang. Okey faham eh? Ha jelas? Okey seterusnya yang ini kalau dia nak ungkapkan ha ni dah mudah. Okey ha nak ungkapkan maksudnya okey caranya ni x dia bagi x X dia bagi, Y dia bagi. Okay, ah, faham. Okay, yes. Thank you, Khairul. Khairul selalu respon. Okay. Ah. Okay. Next, dia kata ungkapkan Y dalam sebutan. Okay, ini dia punya soalan. Ungkapkan Y dalam sebutan X. Kalau dia kata ungkap tu maksudnya dia nak Y sama dengan apa. Ah, macam itulah cerita dia. Okay. kalau kita tengok A, soalan A ni, Okay, dia kata Y berubah secara sungsang dengan 1 per X. Okey, B pula dia tanya Y berubah secara sungsang dengan sungsang. Ha, macam tu, dengan punca kuasa 2X. Punca kuasa 2X. Ha, Okey, tip bistari kat sebelah ni. Ni pun dalam buku teks juga. Kalau perkataan dia sebut, ha, songsang dengan X, dia jadi kat bawah kuasa 2x eh, kat bawah sini. Okey, songsang dengan kuasa 3 kat sini. Okey, songsang dengan punca kuasa 2 kat sini. Ha, ni lah 1 per 2 tu. Okey, ha, songsang dengan punca kuasa 3 ni lah 1 per 3 tu. Ha, macam tu. Okay. Ha, itulah tip bistari. So tadi sama juga kita tukar jadi kata K, okay. K okay. letak atas. Ha, ni berbalik kepada algebra. Okay. Ha, y kita berapa? Ni Y. Okey 3 masuk sini. Okey, kemudian apa lagi? K kita. kita okay, tak tahu X kita berapa? X kita ni. Okey, 0.25. Okey, ah ha, cerita cerita algebra sikit. Ha ini kalau nombor bulat, okey kita jadikan pecahan dia per satu. So kita darab je 1 darab dengan K kita dapat K. Okey. Ah ha, 3 darab dengan 0.25 kita dapat Berapa? 0.75 ha, Kalau cikgu, sebab cikgu ajar matematik tambahan Cikgu memang suka kekalkan dalam pecahan Tapi bagi jawapan dalam perpuluhan boleh tak? Boleh Okey, boleh juga Okey ha, Kalau pelajar yang ambil admit Saya memang suruh buat dalam pecahan lah. Okey, ni belum ungkap lagi ha, Kena ungkap Ungkap tu nak ambil dekat mana? Ambil dekat sini lah. Cukup ambil onorin Ha, ni So, maksudnya kita gantikan K ni dengan nilai yang kita dapat barulah terungkap per X baru dapat makan penuh. Ha, Sayang-sayangku, ha, gitu. Benarnya simple. Kalau perlu uh, uh, jalan penyesaian macam itulah. Tapi kalau biasa dia keluar dalam kertas satu, hmm, kamu congak je. Tekan kalkulator, jup-jup dapat jawapan. Ha, okay. Sama juga dengan yang ni. Okay, kamu boleh buat Y sama dengan K per punca kuasa X sama juga masukkan nilai y kita adalah 3. 3. Okey. Ha, k kita berapa? K kita tak tahu. Okey. Punca kuasa x kita adalah punca kuasa 0.25. Okey, sama juga yang ini per satu. So kita dapat nilai k kita adalah berapa? K kita Jangan lupa mesti ungkapkan masuk dalam sini. So, oleh sebab itu Y kita adalah sama dengan 1.5 over punca kuasa X. Dapat maka penuh. Ya, itulah dia. Yes, betul. Kairul. Okay. Ha. Boleh? Okay. Eh, dah mula laju dah Cik Azlin Nombor dua. Baru dua. Macam mana ni? <laughs> Okay soalan tiga ni situasi ha, Pelajar tak suka nak baca Actually senang je bagi faham Ambil highlight kita highlight Itu tadi cikgu Azlin tengok kita ada berapa pun boleh ubah Ada dua Okay mari kita tengok apa pun boleh ubah dia F, F tu adalah apa? Gravity Itu ha, cikgu Azlin suruh biasa suruh tulis Gravity ha, Gravity adalah F Tengok eh kalau dia pakai F besar Kamu pun kena pakai F besar Jangan pandai-pandai nak pakai F kecil Ah jangan. No no no. Okay no. Okay. Kemudian dia kata apa? Dia kata ber songsang. berubah secara songsang dengan kuasa dua jarak. Ah sekarang kita punya pemboleh ubah yang kedua adalah d. D itu merupakan apa? Jarak. Ah, tulis. Kalau rasa confused tulis. Siap siap. D huruf kecil pula. Ah D huruf kecil. Ah okay. Jadi kita tengok warna pink tadi dia kata apa F berubah secara songsang dengan kuasa 2 jarak jarak kita apa D Ha gitu nampak tak mudah je kan Ha saja bagi ayat panjang-panjang tapi sebenarnya benda ni senang Okey ni bab senang Okey ha, bab ubahan ni bab senang Okay? ah ha, bab mudah. So, tukar F kepada K per D kuasa 2. Okay? okay. D, D kuasa 2. Okay. So, apa lagi? Ah ha, ayat seterusnya. Tengok ayat seterusnya. Diberi tarikan graviti. Ah ha, tadi graviti apa? F. Kita dah set dah. F. Okay, antara dua buah objek adalah 15. Maksudnya, Siapa yang F15 tu? F tu adalah 15. Lagi, apabila jarak. Hmm, tadi jarak. Jarak kita kata apa? D. Ha, jarak D. Ha, D antaranya ialah 1.2. Maksudnya D kita adalah 1.2. Ha, nak faham je macam tu. Apa soalan nak? Soalan mestilah nak suruh ungkapkan F. Ha, so, dah dapat ni masukkan F kita 15 sini 15. Masuk sini 15. Okey. K tak tahu. Okey D berapa? D kita 1.2. Masuk ni D saja 1.2. Jangan lupa kuasa 2 tu. Okey 1.2 kuasa 2. Ni pun sama kamu buat shift-call-shift-call pun boleh. Ataupun kamu nak selesaikan darab K maksudnya 15 darab dengan 1.2 kuasa 2. Okey, 1.2 kuasa 2 kamu dapat berapa? 21.6. Dapat tak? Dapat tak sama. Ha, cikgu Azlin laju sangat sampai cikgu Azlin bagi jawapan. Okey. So adakah dia dah siap? Ha, nak tanya soalan. Adakah ini telah selesai? Adakah ini telah selesai? Ha. Meh jawab. Dapat cikgu. Yeah, you. Bagus you. Okay. Dapat Khairul. Good Khairul. Okay. Adakah ini telah selesai? Belum. Very good. Nak selesai ingat warna oranye masuk dalam ni. Okay. Kita dapat apa? F kita adalah sama dengan 21.6 over D kuasa 2. Habis markah penuh. Ah, okay. Kalau ada lah dia dalam kertas dua, boleh dapat maksimum tiga markah, minimum satu markah. Okay, maksimum tiga markah, minimum satu markah. Yes, good. Thank you very much. Okay, ha. okay boleh eh? Okay, so uh, yang ini pula, okay, cikgu skip yang ini. Okay, yang ini pun cikgu skip juga. Cikgu nak pergi kepada penyelesaian masalah. Nanti kita boleh balik-balik lah. Okey, bila dah faham tadi cara nak buat Okay, basic thingnya kalau apa ni kalau cikgu yang nak cepat aja biasanya dia kata kalau langsung uh, ke atas kalau songsang kat bawah okey so hari ni cikgu Azlin dah dah cerita panjang lebar tentang songsang okey dan macam mana untuk kita menyelesaikan masalah yang melibatkan ubahan songsang kita mesti ada empat langkah ni okey langkah yang pertama adalah memahami masalah. Yang kedua, kita rancang. Macam tadilah, kita faham uh, graviti itu adalah F, uh, itulah masalah. Uh, kita punya D itu lah ada jarak, kita dah kena, dah tahu dah. Lepas tu kita nak cari apa? Kita nak cari F, nak ungkapkan F dalam sebutan D. Macam itulah. Okay. kemudian kita rancang, nak buat apa? Mesti jadikan kata dulu, persamaan jadi kata uh, kita kena rancang. Apa kita nak buat? Kemudian kita masukkan nilai. Uh, lepas tu baru kita dapat K. Barulah kita kalkulit tadi. Ha, kirakan dapat nilai K. Barulah akhirnya kita buat kesimpulan yang keempat. Kesimpulan kita tadi F sama dengan berapa? 21.6 per D kuasa 2 tadi. Itulah kesimpulannya. So ingatlah dalam masalah ini je empat step. Mana-mana pun empat step ni. Okay. So cikgu pergi kepada yang ni. Ha, nampak macam ayo. Macam malah baca. Okay? Ha, jangan malah balas. Mari kita baca. Sebenarnya bendanya mudah saja. Ha, macam cikgu cakap tadi. Pertama kita tengok. Ha, ni fizik. Ha, boily. Okay. tekanan gas adalah P. Ha, tekanan gas. Gas adalah sama dengan P. Bagi satu jisim gas berkadar songsang. Okay, ini kita punya sekarang ni adalah berkadar songsang. Okey dengan isi padu. Yang kedua kita adalah isi padu. So isi padu. Isi padu gas adalah apa? V. Dah ada dua. Ha kat situ. Dia kata tadi apa? Ha tu yang dia jadi tak silap, tak silap apa? Sebab kita dah tulis. Kita baca balik dia kata apa? Tekanan gas P bagi suatu jisim gas berkadar songsang. So maksudnya siapa yang berkadar dengan siapa? Okay, kita punya P berkadar songsang dengan isi padu. Ha, okey, simple je. Okey, ha, settle dah ayat tu. Okey, seterusnya, raja di sebelah menunjukkan gas terperangkap di dalam sebuah silinder. Ha, seperti raja ni lah. Okey, apabila, ha, apabila isi padu silinder tu. Ha, isi padu tadi apa? V. So ini ni merupakan apa? V. So kita punya V adalah 80. Maka tekanan gas. Ha, tekanan gas buat mana apa ni? Tekanan gas. So ini tekanan gas kita apa? Tekanan gas P. Ha, tulislah P. P kita 190.25. Okey, soalan kata apa? Hitung isi padu. Ha, tengok, okay, ayat ni dah settle tadi. Ayat ni dah settle. Ayat seterusnya. Hitung isi padu. Isi padu tu apa? V. Nak cari V. Ha, kita telinga. Apabila tekanan gas. Tekanan gas tadi adalah apa? P. So, P kita apa? P kita adalah 121.76. Itulah cara kita nak keluarkan apa dia dekat dalam soalan ni. Okay. Ha, kemudian barulah kita selesaikan. Okey cara nak selesaikan apa kita nak rancang strategi kita. Okay, kita nak buat apa? Kita tukar dia jadi persamaan. Okay, ini adalah jadi kata ber V. Kemudian kita nak masukkan siapa? Masukkan V ni 80. Nampak? Kemudian masukkan P ni dapatlah nilai K. Okey, mari kita masukkan P kita satu. Ah ha, ini kalau jalan kerja kena tulis lengkap. Ha, Okey, ha, susun je baik-baik. Okey, per V kita 80. Okey, ini pun boleh tekan kalkulator shift call terus. Ha, ataupun kamu darabkanlah 80 darab dengan 190.25. So, kamu dapatlah nilai K. Kamu adalah berapa? Ha, okay, saya tunggu awak kamu jawab. K berapa? Ha, cikgu syok sendiri je ni. Ha, okay. K berapa? Ada? Okay, sementara tunggu kamu nak jawab K berapa tu nak tengok siapa yang jawab di sini. Ha, di dalam pedek. Okay, soalan nombor 8. 6. 6 eh. Okay, 6. Mari kita tengok. Sorang. Ha, 1 per V. Ha, okay. P V sama dengan K. Okay, boleh juga. K kita ada 80 darat ni. Okey betul. K kita adalah 15220. Good. Okey. Ha, kemudian kita cari pula apa. Kita cari V. Ha, apabila P diberi. Ha, sekejap. 120. Okey. Masukkan V. Okey. V kita adalah sama dengan ha, 1520 bahagi ni. Okey. Betul jawapan dia. Okey. Terbaik. Okey. Ada lagi ke yang cuba ni? Oh, baru buka. Ha, okay. So, dapat. Okay, yes. K kita dapat 15220. So, saya sambung sini. 15220. Okay. Mesti buat apa? Ha, ingat balik kat sini. Ha, ungkapkan. So, P kita adalah sama dengan 15220 over V. Okay. Settle yang pertama. Tapi kita nak jawab soalan. Okey, belum habis lagi soalan kita yang mana? Yang ini nak cari V. Ha tu kau nak buat tadi. So maksudnya kita masukkan ni kita punya persamaan tadi. Okey, P kita adalah sama dengan okey, comotnya tulisan cikgu 5220 over V. Okey, V kita kita tak tahu tapi P kita kita tahu. Okey masukkan dekat sini iaitu 121.76 equals 15220 over V. Okey. ah ha, ni saya tunjuk satu lah. Okey so ni kamu dapat V dia adalah 125. Selain daripada ini, ada satu lagi kaedah okay, yang tadi kita guna PV ataupun XT tadi. Kamu boleh juga buat. Okay, tadi kamu punya K, K kamu adalah PV. P kecil, V besar. Okey, kamu punya K adalah PV. Iaitu K kamu aa, pemala P kamu ni dah bagi, aa, V pun dah bagi. So, maksudnya 80 darab dengan 190.25. So, kamu dapat K kamu adalah 1,5,2,2,0. Okay, sebab soalan dia tak minta ungkapkan. Dia semua nak cari V. Okay, kamu buat apa? Kamu ambil yang kedua pula iaitu this one. Okay, this one iaitu PV. Kita compare. Ha, okay, pemalah dia sama. Okay, maksudnya kita compare. Compare tu apa? Maksudnya ni V, V kita tak tahu, P kita tahu. Iaitu 121.76. Okay, V. Sama dengan kita compare. Sebab kita tahu pemalah dia sama kan? Ha, Okay, so sama juga kita akan dapat 1,25 cm padu. Ha, sama juga. Boleh juga ni kaedah alternatif lah atau kita panggil kadaran. Sebab pemala dia sama. Okay, boleh? Cikgu Nur, no, Cikgu Nur no, Asli. Okay, ah, dah cukup masa. dah. Hmm. <laughs> ya, yeah. okay, Cikgu nak dia buat dia refleksi. Dia. Uh, uh. Thank you Cik Isa uh, remind saya. Saya memang mengajar macam itulah. Selalu lajak. Okay. So ingat refleksi kita. Hari ni kita dah tahu tentang apa. Kita dah tahu tentang songsangan tadi. Okay. Maksud songsangan. Ingatlah kamu punya jongkang-jongkit. Okay. Kemudian uh, kalau Y dia bertambah X berkurang. Okey, ha, nanti kamu carilah apa situasi lagi. Kemudian yang kedua pula tadi kita dah tentukan hubungan, okey, bentuk dia y melawan x adalah bentuk hiperbola. Y uh, melawan satu per X akan bentuk garis lurus. Okey. Dan seterusnya ambillah empat langkah untuk menyelesaikan masalah. Okey. Itu saja sebenarnya daripada saya. Terima kasih. Minta maaf banyak-banyak ha, atas segala kekurangan. Okey. Bye. Jumpa lagi. Thank you so much. Okay, okay uh, terima kasih Cikgu Nur Azlin atas perkongsian yang sangat menarik. Uh, tanya diucapkan kepada semua yang setia bersama kelas dari awal sehingga ke saat ini. Okey, cikgu berikan kod yang kelima dan yang keenam. Okey, Kod yang ke lima dan yang ke 6 kod okay, yang ke lima dan yang ke uh, adalah enam lapan. Okey, kod yang ke lima dan yang ke 6 adalah enam lapan. Okey, sebagai tanda penghargaan, Ha, nampak sekuma dan lag pula kat situ. Sebagai tanda penghargaan, Cikgu Nur Azin sambung. <laughs> Okey, subscribe lah channel-channel cikgu-cikgu yang berada di dalam konti dan juga channel cikgu-cikgu Ayu SPM. Okey, ha, nanti kan cikgu cikguma sambung oleh tu. Okey, so terima kasih banyak-banyak kepada semua yang hadir. Okey, all the best untuk anda. Okey, uh, masuk. Ah, dah muncul balik. Okey, uh, kalau tertinggal tadi kod yang ke-5 dan yang ke-6 ialah 6-8. Okey, eh? uh, sorry line hujan hujan lebat dia. Faham, faham. Ha. Man ah, terkeluar lagi. Cikgu Nur Aziz sama uh, lagi. Okey. 6-8 ya. Kod yang 5, yang ke-6 tu adalah 6-8. Okey, uh, itu sajalah. Eh. Okay. Bye bye. Bye. Itu baik untuk semua. Kini Akademi YouTube baru memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih rm ringgit disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Academy YouTuber.